Okay, ni round yang pertama eh. Kita buat dua round, best of two lah. Tembak apa? Tembak apa bodoh? Itu tembak airdrop buat apa? Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bersama saya Master Koke. Dan juga kita ada Adib ataupun dikenali sebagai Captain, dan juga Man daripada Team Icon. So, diorang sekarang berada di Gaming House. Kali ini kita nak buat kontes, guys. Kita nak buat kontes. Kita akan cari orang dekat public, kat dalam Free Fire, and then kita akan jemput diorang untuk buy one dengan player-player ni. Kau dah main blindfolded kan? So, kau rasa blindfolded yang kau main tu, kau boleh lawan tak musuh random? Boleh? Kita akan buat 2 lawan 1. Korang dua-dua blindfolded akan lawan dengan satu random yang tak pakai blindfolded. Okay, jom guys, kita cari diorang. Sementara diorang settlekan diorang punya iPhone, kita pergi cari kita punya player. Let's go guys. Baby girl love my bop and unlike me too. No roof on my crop and my babe see through. Ini special sikit lah. Kepada pemenang, siapa saja yang menang, diorang akan lawan dengan dua orang ni. Siapa yang menang, kita akan bagi dia 1000 diamond guys. Let's go guys. Alright tuan-tuan dan puan-puan, kita sekarang sudah berada di dalam lobby. Jadi kita akan cari random sekarang. Cara nak cari random adalah kita akan invite world. Kan? Betul tak? Invite world tak? Betul eh? Bismillah. All rengkap buya. Okay, takpelah, hantam je lah. Let's go. Okay, hello Akil. Ya, hello bang. Akil dari mana? Dari Sabah bang. Sabah eh? Okay Akil, baik, mantap lah. Akil masuk kat sini. Kita tengah buat konten ni Akil, nak join konten tak? Boleh bang. Boleh eh? Baik, okay Akil. Kita nak buat konten Akil akan lawan dengan dua player daripada player Icon. Saya dah berapa jago bang? Tak apa, tak apa, tak apa. Akil akan lawan dua, satu lawan dua. Okay. Tapi Akil kena bunuh diorang lah. Kita akan main standard punya room dekat Clash Squad. Tapi dua orang ni, player Icon ni, dia mata dia akan tutup. Faham tak? So ya, Akil boleh tengok mata dia orang akan ditutup. Dia akan blindfolded. So dia orang tak boleh nampak Akil kat mana. Okay. Kalau Akil berjaya memenangi, Akil akan dapat 1000 diamond. Okay. Okay, bang. Dah eh. So okay, kau standby, kau tunggu kejap eh. Kau tunggu kejap, aku buka room sekarang. Aku buka room. Kita buka room pakai drone. Kau tunggu je Akil eh. Alright tuan-tuan dan puan-puan, kita telah pun bersedia. Akil telah pun masuk room, Captain telah pun masuk room, Man telah pun masuk room, Icon punya drone pun dah masuk room. Without further ado, my man, let's go. Kita start the game. Tapi sebelum kita nak mula, kita kena pastikan diorang blindfolded dulu. Cepat, pakai earphone dulu. Pakai earphone. Come on. Okay, let's go. Tanpa buang masa. Bismillah, let's go, mameh. Alright, tuan-tuan dan puan-puan. Akil berada di sana berseorangan. Weapon dah beli, weapon dah beli. Dah? Dah beli? Okay, yang sana, sana dah beli weapon? Okay. Okay, baik. Okay, kita tengok macam mana diorang punya blindfolded diorang. Okay, diorang dah blindfolded, diorang tak nampak apa. Oh, dia pergi. Oh, dia pergi. Kau jangan, kau keluar zone kau mati. Kau keluar zone kau mati. Siapa keluar zone mati? Akil apa? Dia boleh dengar tak? Mati. Aduh. Tembak apa tu? Aduh. Man. Uyuh, aku benda kepala. Uyuh. Easy peasy. Satu kill. Okay, buka beli weapon dulu. Buka blindfolded korang. Okay. Okay, slow. Korang boleh dengar full step kan? Okay. Baik. Kita tengok macam mana. Okay, Akil. Tu full step. Kau jangan kepala. Okay, tu buat apa? Tembak mana? Tu dah dengar? Alamak, budak ni one tap je bang. Kita dapat pro player lah. Ingatkan dua player punya pro player bang.
Oh sudah. Okay, ni round yang pertama eh. Kita buat dua round, best of two lah. Tembak apa? Tembak apa bodoh? Itu tembak airdrop buat apa? Buka air lagi. Tak nampak. Tak bolehlah aku pecah perolah. Alright tuan-tuan dan puan-puan, round yang kedua kita akan buat konsep yang sama, cuma Akil tak boleh pakai weapon, dia boleh pakai tangan saja. Tengok macam mana. Alright, pembelian weapon sudah. Tutup mata. Akil boleh pakai sabit juga. Aku lupalah, patutnya aku masuk room dengan Akil tadi. Okay. Wait. Kita tengok apa dia. Kena tembak. Kena tumpuk. Tak boleh lah. Terlalu mudah lah. Mudah lah guys. Okay. Kita tengok macam mana diorang main dalam keadaan blindfolded. Tuan-tuan apa-apa. Tu full step dah dengar dah tu. Dia bawa mana bang? Okay, Akil lari dulu. Healing dulu. Relik dulu. Tembak apa? Tak kena. Kena. Tembak apa tu? Tak ada peluru. Lawan tembok. Wih, kena. Pelotak dia kena. Baik. Okay, kita tengok macam mana. Okay, dia. Okay, dia nak naik tangga ke nak pergi ke mana. Okay, shotgun dah pakai. Ni bahaya ni. Akil kena hati-hati sebab shotgun ni. Kena hati-hati. Full step. Dia dengar full step. Okay, full step dah dekat. Tapi satu pun tak kena. Oh, kena. Pecah kepala Captain. Captain the bomb. Bunuh dulu. Aduh. Okay. Dia ambil weapon. Dia sorokkan weapon tu. Budak tu mana lah nampak nak ambil. Man. Buset. Tembak mana Man? Aduh. 3-0 bang. Memang tak boleh lah dia orang. Blindfolded memang ke laut lah dia orang. Aduh. Captain sangkut. Aduh. Pintu pun tak jumpa. Nanti tak ada pintu bang. Boleh jadi pintu. Lari tajuk bang. Satu shot. Oh, sikit lagi. Aduh. Gila cak. Aduh, lobby bang dia orang bang. Tak boleh jadi dah macam ni. Aduh, kelaut lah korang. Noob lah korang ni. Come on lah brother. Alright tuan-tuan dan puan-puan, kita telah pun dapat saksikan yang ternyata blindfolded punya gameplay ni susah. Korang rasa susah ke? Tak boleh. Ada cara. Korang rasa ada potensi tak kalau seandainya, kalau korang training pasal benda ni, korang akan jadi ni. Sebab earphone boleh tengok kiri kanan, boleh dengar kiri kanan kan? Kan? So, maknanya arah tembak tu tak tahu kat mana. Tapi kita boleh tahu kat, musuh kat kiri kanan. Tak, masalahnya kalau kita dengar musuh belah kanan, kita maknanya musuh tu belah kanan kita, kita kena tolak lah skrin tu ke kanan. Ke macam mana? Tahu.
kita tu dekat ke bawah ke atas. Ha. So nak reset. Oh, kita tak tahu kiri atas ke bawah kan. Betul juga kan? Betul juga. Kan? Tapi korang rasa kalau korang training ni hal ni boleh pergi. So kita nak repeat ni yang kedua nanti ni. Bila tu? Berapa lama ambil masa training korang untuk benda ni? Tahun baru putung kau dah main game. Kau main game dah pada 2015 kan? Free Fire betul tak? Tahun. Ha? 16, 15, 16, 17, sekarang 18. 4 tahun dah kau main game ni. Apa kau dapat? Dapat 4 tahun lah. Alright, okay, by the way, Akil macam mana? Akil dah dapat diamond, Akil? Dah bang. Berapa diamond dapat? Dapat 1,000 bang. Dapat 1,000 diamond. Akil, nanti screenshot boleh, Akil? Boleh. Screenshot, mana, lepas tu kau post dekat ni Instagram Mr. Kokan, DM. Okay, thank you so much, Akil. By the way, Akil, macam biasa, kalau kita nak top up diamond kat mana, Akil? Icon Store ya guys. Yeah, Icon Store lah mame. Alright, setakat itu sajalah video kita untuk kali ini. Tuan-tuan dan puan-puan, see you guys on the next video. Saya Mr. Kokan, Captain Akil Ganteng Man, dan juga Akil Ganteng katanya daripada Sabah. Kim salam kat awek. Kau nampak je awek, kau cakap Kokan Kim salam. Boleh Akil eh? Okay bang. Baik, steady saja bang. Steady. See you guys on the next video. Peace ya.